This match. This match. Hey. Mana orang? Okay, bukan ni domination. Okay, jom. Eh, ayam kari mana? Eh, domination sana game ni. Aduh. Payah bona ni. Habis. Jom pergi dekat C. C, okay. Tak dapat. Geram lah tak dapat ni. Habis, jom pergi kat si. Tahu. Benda ni. Ya Allah, pun belum tembak lagi. Kill pun dapat lagi. Geram lah. Ah, Abarif jadi Abarif, Afif jadi umpan. Jangan gerak. Bapak dia. Ah, bunguknya oi. Baru nak timbok. Oh, domination ni macam charging ah. Duduk dalam tu macam dah plug charging ah. Uish. Holy moly. Ui, charger dia orang nak 100%. Kita pun kena charging juga. Ui, sana ada. Eh, kat belakang. Ilah lah WhatsApp ni. Boom. Aku tak dapat kill lagi ni masalahnya. Tolonglah satu pun jadi lah. Yeah, dua kill. Alah, dah nak kalah dah. Cover. Aku baru nak tembak. Aduh, dia kalah dah. Okay dah. Power lah Sador. Apa tak boleh pusing ni? Weh. Target A. Pergi kat A. Tahu. Gicash. Mana dia? Charge dulu. Sementara Fim membunuh-bunuh ni. Wah, scam tu. Ush. Shush. Oh, sampai. Ini. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Gicash dulu. Apa, sementara Fim membunuh-bunuh orang ni, gila charge dulu. Charge kat tempat tu.
Woi, crash lah. Bismillah, bismillah. Kenapa? Eh, salah tekan. Bik kau, aku invisibility. Rah, rah, rah. Invisibility. Ambil kau. Bodoh, ambil kau aku yang kena. Nah, belakang dia. Okey, dah okey. Ih, kena kena kena. Pungkak je. Ni ha ni Afif ah. Tu Afif main game. Ni kau nak. Timbalah. Mana orang? Loh, orang ni kat belakang. Bangkok. Okey, okey, okey. Dah nampak lah. Dia duduk. Dia duduk nyorok. Dia duduk nyorok. Dia duduk nyorok. Ready kat belakang. Ready kat belakang. Tu, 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 tu. Sekejap. Baik, ada orang. Charge, charge. Pusing, pusing, lo, pusing, pusing, lo, pusing, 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 pusing. Eh, ada orang eh? Ya Allah. Tak rasa nak. Okay, dekat tempat, dekat tempat. Eh, orang, orang, orang. Belakang, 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 belakang. Alah. Sana, belakang dan belakang dan nombor tiga. Bapak. Aku dah tembak, dia tak kena ke? Eh, jari besar sangat tak kena dengan button tu lah. Button tembak tak kena. Bungok tu. Geram lah aku. Ilah tu. Ada geng ada ni. Strategi dia baik gila. Kita dah lah baru 6% duduk dalam tu. Shot. Bakang nampak? Dia macam dah tahu tau. Kita kena lalu sini. So better kita duduk belakang lah. Jaga kat belakang. Lag ni kat belakang ni. Dia tarik tengok. Ni bodoh. Oi. Gerak lagi. Jangan masuk kali switch sampai mati ba. Eh, boi dah tu. Jaga belakang, jaga belakang. Belakang kotak. Macam babi. Butuh lah.
enak ni semua ni. Banyak lalu tepi orang. Banyak lalu. Alah nak cik ni. Pungkok je. Pungkok pungkok. Pungkok. Mana ni? Rekam babi. Aduh galak. Kalau dia rek, rek. Allah. Bila kau. Kerok babi aku pakai kau. Nah, next game quiz. Make sure subscribe my video and Arif's video, Arif's channel. Alright, so stay safe, stay at home, and assalamualaikum. Bill Cut.